الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفه خاصه الى روح الامام الغزالي والى روح الشيخ أحمد فحمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي: وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد عليهم ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala. Di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat. Kalaupun ada yang sakit di kalangan kita, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya dan Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini dapat kembali kita berjumpa tuan-tuan dalam program kita iaitu program TIK Ta'lim Isnin Khamis puasa puasa juga ta'lim jangan lupa seperti mana ada puasa sunat Isnin Khamis kita juga ada kelas pada hari Isnin Khamis dan bagi mereka yang berpuasa ni sementara menunggu berbuka puasalah tuan-tuan senang nak cakap tazkirah sebelum berbuka ha ni bagi yang tak puasa tak ada masalah pun ah ha, kita sama-sama belajar mempelajari kitab bidayatul hidayah karangan al-imam al-ghazali yang mana dalam kitab bidayatul hidayah ini ada dua bahagian bahagian yang pertama membahas tentang cara-cara melaksanakan ketaatan maka dah dijelaskan Huh? Imam Al Ghazali dah terangkan kepada kita macam mana amal ibadah yang perlu kita buat dalam sehari semalam puan. daripada kita buka mata bangun tidur sampai kita nak tidur lagi, step by step Imam Al Ghazali dah terang kepada kita apa amalannya, apa doa yang perlu dibaca, apa zikirnya, macam mana adabnya itu pada bahagian yang pertama daripada kitab Bidayatul Hidayah ini. Dan sekarang ini kita berada pada bahagian yang kedua dalam kitab Bidayatul Hidayah ini iaitulah membahas tentang cara-cara meninggalkan kemaksiatan. Seperti mana kita tidak akan boleh melaksanakan ketaatan, tak boleh nak buat solat kita takkan boleh puasa. Kita takkan boleh apa-apa lagi ibadah yang lain lah. Nak buat umrah ke, nak buat haji ke. Melainkan dengan ilmu, kita tahu tata cara untuk melakukannya. Eh, ada orang pergi umrah, terus pergi je, main pergi je. Lepas tu kursus dia tak nak ikut. Memang sampai sana pening dia. Dia tak tahu nak buat apa. Uh, kawan ni paham dah sebab dah ada kursus, dah ada ilmu. Kursus tu ilmu lah tu kelas lah tu. Eh, okay. uh, ni tak boleh apa-apa pun solat ke tak pernah belajar. Memang dia takkan boleh buat ibadah ni. Okay. Seperti mana kepaatan tidak akan dapat dilaksanakan melainkan dengan ilmu, yakni kita tahu cara-cara untuk melaksanakannya. Demikianlah juga kemaksiatan tidak akan dapat ditinggalkan melainkan kita tahu cara-cara untuk meninggalkannya. Mungkin ada yang kata, "Ala ustaz tinggalkan kemaksiatan tinggalkan je kan?" Tinggalkan je lah bukan buat apa pun nak tahu cara macam mana. Oh tinggalkan je lah. Oh oh tinggalkan je lah. Tinggalkan tu jangan buat. Tapi tak tahu caranya, tak belajar tentang itu, memang tak akan boleh buat. Ya ke ustaz? Ya. Contoh, nak jaga mata ah, nak jaga telinga nak jaga mata. Ha telinga hari ini bahasa kita. Minggu lepas kita dah bahas, nak jaga mata daripada maksiat Pak Cik. Macam mana Pak Cik nak jaga mata daripada maksiat? Lah janganlah tengok benda yang maksiat. Kita tanyalah. Okeylah okey adalah Pak Cik maksiat mata yang kita kena tinggal ya. Apa Pak Cik maksiat mata tu? Ha oh, kita bagi kita tanyalah dia apa maksiat mata tu. Entahlah maksiat mata, maksiat mata lah ha, Dia dah dia tak tahu ha, Dia tak tahu apa maksiat mata tu eh, Jadi sebelum ni kita dah belajar Pada minggu lepas kita belajar Ada empat perkara Yang dilarang oleh Allah Untuk kita gunakan mata kita Selain daripada empat ni buatlah ha, Untuk kemudahan kita buat kerja Dekat atas dunia ni Apa-apa Buatlah seribu kerja Menggunakan mata yang Allah bagi ni Tengoklah Seribu pemandangan daripada keindahan alam ciptaan makhluk ciptaan Allah ni pandanglah tengoklah Aa, ni tetapi empat je ya Allah larang empat perkara ni jangan pandang kan okay. ha yang empat ni kita kena tinggal Aa, kalau kata oh tinggal je maksudnya tu kan kena tinggal je tak payah belajarlah kita tanya apa aja yang mata kita tak boleh tengok Ah dia dah pening lah nak jawab Ah, kan okay. kadang dia dah terbuat dah pun Tengok tu dah terbuat dah. Ah uh, kan maksiat tu tapi dia tak rasa benda tu maksiat. Contoh di antaranya ialah di antara maksiat mata memandang orang lain dengan pandangan hina. Tengok orang lain macam ke aku lagi hebat pada dia. Tengok je sombong Tengok-tengok, eh. tengok dengan pandangan hina. Macam merendahkan orang lain. Ah ha, ini itu adalah satu dosa, satu maksiat daripada maksiat mata. Kalau tak belajar tentang ni macam mana nak tinggal? Benda tu kita tak tahu. Ah ha, ni tuan puan. Baik. Jadi kita ulang balik seperti mana kita tidak akan boleh meninggal seperti mana kita tidak akan dapat melaksanakan ketaatan melainkan dengan belajar tentang ketaatan tadi supaya kita boleh buat. Demikianlah juga kita tidak akan dapat meninggalkan kemaksiatan Melainkan kita belajar macam mana cara-cara meninggalkan kemaksiatan macam mana cara menjaga mata? Macam mana cara menjaga telinga kita daripada maksiat? Macam mana cara menjaga lidah kita daripada maksiat? Ah ha, sedangkan benda yang maksiat tu pun kita tak tahu apa yang dilarang dengan mata mata kita ni dilarang untuk melihat apa aja? Ah ha, itu pun tak tahu macam mana nak tinggal? Ha, benda tu tak tahu macam mana nak tinggal? Kan? Ah ha, ini tuan puan. Jadi ibu-ibu ayah-ayah semua penting sangat apa yang kita bahas. Ha, di petang hari ini melalui kitab Baitul Hidayah ini Yang dikarang oleh Imam Ghazali Jadi selepas habis Imam Ghazali bahaskan kepada kita tentang cara-cara melakukan ketaatan, Beliau bahaskan pula tentang cara ha, meninggalkan kemaksiatan Pada minggu lepas kita dah bahas tentang cara menjaga mata ha, Ada empat perkara yang jangan kita gunakan mata kita untuk buat benda tersebut Yang lain-lain buatlah Aa, kan? memang Allah bagi untuk kita gunakan. Kalau boleh gunakan untuk kebaikan yang mendatangkan pahala untuk kita. Baik, bahasan tentang mata kita dah bahas pada minggu lepas. Minggu ini pada hari ini kita akan bahas pula bersama-sama yang kedua daripada tujuh anggota badan kita Aa, yang kita kena betul-betul bagi perhatian. Yang pertama sekali mata, yang kedua bahasan di petang hari ini ialah membahas tentang menjaga telinga. Ah, ni tu. Wah, kita jaga telinga kita. Kan? Telinga ni Allah bagi kat kita. Pendengaran Allah Subhanahu Wa Taala bagi kat kita. Allahu Akbar. Ini satu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak dapat mendengar, ah, ni petang ni tadi yang join lah tuan-tuan. Kalau semua tak mendengar uh, dengar saya macam ni je. Seronok tak macam tu tuan. Ah, uh, dengar orang bercakap apa mulut macam bercakap tapi suara tak ada. Eh, uh, ni cuba try 5 saat semua jadi orang uh, tak mendengar contohnya. Ah, <laughs> uh, seronok hidup macam tu tuan. Allahuakbar. Sunyi kan? Okay. Allah aku ni nikmat Allah bagi telinga ni. Baik. Jadi macam mana kita jaga nikmat yang Allah beri kepada kita yang sebetulnya ni sebelum ni dari bahas ini adalah amanah yang Allah beri kepada kita. Macam mana nak jaga? Kita jaga daripada apa je sebetulnya telinga ni dan kita gunakan untuk apa telinga kita ni. Baik ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wataala. Sebelum kita masuk kepada bahasan kita di petang hari ini, saya nak mengingatkan kepada semua jangan ada seorang pun yang terlupa dan terlepas daripada peluang untuk dapatkan pahala dakwah, mengajak orang lain kepada kebaikan dengan dua cara. Yang pertama boleh kongsikan dulu live ini dekat grup FB, WhatsApp ataupun Telegram. Yang kedua, boleh tag nama rakan, kawan, sahabat, jiran tetangga di ruangan komen dengan niat yang sama iaitulah nak mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan bersama-sama kita jadikan handphone kita dan media sosial yang kita ada sebagai ladang pahala untuk kita insya-Allah. Baik, bagi mereka yang ada kitab silakan buka pada muka surat 105 yang kedua tentang menjaga telinga. Bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini amin Hendaklah engkau jaga telingamu ha, jaga telinga kata Imam Al-Ghazali daripada mendengar perkara bid'ah Sebelum ni bahasan tentang mata Imam Ghazali suruh dulu bagi tahu dulu mata gunakan untuk ini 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 kemudian yang dilarang ada empat. kan Telinga pula yang dilarang dulu. Jaga telinga kau daripada ini, ini, ini. Nanti baru Imam Ghazali bagi tahu apa sepatutnya kita gunakan kepada apa untuk mendengar apa telinga ni. Baik. Jadi, kata Imam Ghazali nasihatnya dulu. Engkau jaga telinga engkau. Engkau pelihara telinga engkau daripada mendengar perkara bida'ah. Ah, ha, ni, perkara bida'ah. Bida'ah tu apa? Ha, bila kita buka syarah kepada kitab Bilitul Hidayah, Maraqil Ubudiyah, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, maka maksud mendengar perkara bid'ah dekat situ, kata Syekh Nawawi Al-Bantani, ialah mendengar Al-Ghanna, nyanyian-nyanyian, wa alatul lahwi dan muzik-muzik yang melalaikan. Nih, teringat ni, eh? Aa, telinga ni dia suka dengan nyanyian-nyanyian Betul tak tuan Suka dengan muzik Tapi jaga Yang apa? Yang tak boleh tu Nyanyian Dan muzik Yang melalaikan Aa, Yang membuatkan kita lalai Yang membuatkan kita lupa Aa, Ni macam apa-apalah muzik-muzik Yang yang tak baik tu Macam rock ke kan Muzik-muzik Uh, kalau nyanyian tadi Dia mengingatkan kita Kepada Rasulullah contohnya and Banyak lah nasyid Nasyid-nasyid ha, tu kan semua elok Nasyid-nasyid ha, tu baik-baik lah Dia punya lirik dekat dalam tu Nyanyian tu uh, Macam ni yang baru tadi Sebelum kita masuk live ni Ibu ayah sebelum saya masuk live ni kan Dengar qasidah Cinta pendosa tu macam mana oh, Kita dengar tu MasyaAllah dia membuatkan kita jadi rindu kepada Rasulullah. Ya. Okay. yang tu tak apa, tak ada masalah. Sebab sebab nyanyian itu berupa qasidah ataupun nasyid tu dia mengingatkan kita kepada Rasulullah. Kan? Okay. Mengingatkan kita kepada perjuangan Rasulullah, mengajar kita cara mencintai Rasulullah. Ah yang tu tak ada masalah tuan buat. Yang maksud perkara bidah yang haram didengar, tak boleh didengar ni adalah nyanyian-nyanyian dan muzik-muzik yang tak ada apa-apa manfaat yang membuatkan kita lalai daripada mengingati Allah. Membuatkan, membuat kita jadi lalai lah. Apa-apa entah, banyak lah buat kalau nak dibandingkan lagu-lagu nasyid, qasidah dibandingkan dengan yang melalaikan ni, yang melalaikan tu lagi banyak. Yang tu je tak payah dengar lah. Nyanyi-nyanyian apalah entah kan. Saya pun tak boleh nak sebut sebab memang tak dengar. Ha, nak kata macam mana kita, kalau dengar pun kita dengar kasidah-kasidah aje lah. Ah, ni kasidah-kasidah walaupun ada lah music-music dia. Eh, tapi music tadi dia tak melalaikan. Kan bahkan kadang dengan kasidah ni tuan puan membuatkan kita jadi jadi rindu dengan Nabi. Apalagi ni saya saya sebut uh, ni review review jujur lah tuan puan. Ah, ni macam kita dengar kasidah-kasidah yang ditulis Uh, oleh Al-Fadhi Ustaz Nizam Al-Banjari ni. Ustaz Nizam Al-Banjari. Masya Allah. Ni yang baru kita dengar tadi Ustaz Nizam dah tu buat. Qasidah-qasidah okay? uh, subhanallah. Yang paling saya suka ialah Hamqa Bolana tu. Okay? okay? Masya Allah. Tu dia qasidah berupa nyanyian lah. Tetapi memuji Nabi. Dia membangkitkan cinta kita kepada Rasulullah SAW. Cuba dengar liriknya saya bacakan sikit kan. Jauh benar ku terpisah dengan Nabi di Madinah. Jangankan pula ku dipisah saat dipilih ke jannah. Air mata terus mengalir. Hatiku tetap rasa khawatir Apakah kita kan terpisah Bantulah cintaku ya Allah ha. Itu lah nyanyian kan tuan puan <todohan> Rentak dia macam lagu dangdut sikit Tetapi Masya Allah Dia punya lirik tu Perkataan tu menyentuh hati kita Dengan rentaknya lagi yang mengusik jiwa kita Betul tak? Cuba ibu ayah semua dengar betul-betul tadi. Apa perasaan kita-kita dengar tu? Orang kata apa? Saya baru dapat satu bahasa. Bukan bahasa ni bahasa baru. Tak. Cuma membuatkan cinta kita membuat-buat kepada baginda Nabi SAW. Betul tak? Kan? Jadi, antaranya lagi. Ni saya bagi contoh terus supaya kita faham. Kan? Okay. Supaya kita faham. Ada lagu-lagu dan nyanyian-nyanyian yang dibenarkan. Membuatkan kita ingat kepada legenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak apalah tuan puan. Ha, nanti banyak-banyak menyanyi pula kita tetap jalan bacaan kitab kita ni. Okay. Baik. Jadi bidah ah, maksud bidah ah tu nyanyian-nyanyian dan music alatul lahwi. music-music yang melalaikan. Adapun nyanyian macam qasidah Nasyid yang mengingatkan kita kepada Allah. Dulu saya suka dengar apa? Mana milik kita? Tidak ada milik kita. Semua yang ada. Allah yang punya. Salah lirik tu tak tahu tu. Tapi yang tu kan. Mana milik kita? Tak ada milik kita. Kita ada apa? Kan semua yang ada. Allah yang punya. Itu memang lagu di Nasyid kan mungkin ada music dia sikit tetapi dia mengingatkan kita tentang hakikat diri kita yang ni tak melalaikan mengingatkan kita dia tentang kebesaran Allah ha? Allah yang memiliki diri kita yang ni dia tak melalaikan ha, jadi maksud Imam Al-Ghazali mendengar perkara yang bidaah tu ialah kata Syekh Nawawi Al-Bantani nyanyian-nyanyian ya dan alat-alat uh, music-music yang membuatkan kita lalai ah ha, ni atau seumpamanya atau perkara perkataan yang jahat ni perkataan yang jahat sekarang ni orang suka hati nak buat live dekat FB ke dekat tek, TikTok ke kan ha, dia buat live ni mengata orang itu je kerja dia buat live mengata orang kan okay. tak payahlah tengok tak payah dengar tak payah lagi-lagi ha, nak bagi like bagi love ke tak payah benda tu kan okay. benda yang jahat tapi payah dengar. Ha? orang yang berkata jahat, kita yang dengar ni pun dikira berdosa juga tumpah. Ah ha, ni jangan. Okay. Saya dengar juga saya tak cakap. <laughs> kita dengar gunakan telinga yang Allah bagi. Benda tu, mengatakan orang tu apa hukumnya haram, seperti mana kita haram mengatakan yang haram, demikianlah juga kita tak boleh mendengar yang yang haram. Perkataan tu seperti mana dia tak boleh dikatakan. Demikianlah juga kita tak boleh mendengarkan benda yang haram tadi. Jangan dengar. Kalau terdengar terlalu sikit, tak apa. Skip terus. Ha, apalah ni. Tak ada faedah nak dengar. Tak payah dengar. Kita tak dengar pun tak rugi. Ha, ni. Atau perkataan yang sia-sia. Tak ada apa-apa manfaat. Tak ada apa-apa pahala. Perkataan sia-sia. Eh, bahkan kadang uh, ada, ada. Memang sekarang ni ada satu program saya pun tak tahu a uh, kadang tertengoklah dekat dekat Facebook ni kan macam-macam ada apa potongan-potongan video tu eh dia ada satu program dekat Indonesia pun ada dekat Malaysia pun ada macam stand up comedy dia macam ceramah tapi dia bukan ceramah dia mengata orang dekat situ dia mengata orang mengata orang kadang mak dia sendiri dia kata Mak aku kan dia kata macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam Lepas tu orang gelak. Eh. Benda ni haram. Satu dia mengaibkan mak dia sendiri. Eh, mengaibkan mak dia sendiri. Kadang mengaibkan kawan sendiri. Kadang guru dia sendiri. Ah, guru aku macam ni, macam ni, macam ni. Dia kata. Lepas tu orang gelak. Walaupun kadang benda yang dia cakap tu tak betul pun. Eh. Tak betul tu lah. Sia-sia. Lepas tu buat orang gelak pula. Kata Nabi SAW. Ada orang yang dimasukkan ke dalam api neraka. Dengan sebab apa? Dengan sebab dia mem membuat satu perkataan. Yang mana perkataan tadi tipu untuk membuat orang lain gelap. Tengok tuan puan. Kata Nabi orang tadi dilemparkan, dihumbankan ke dalam api neraka. Kita pula nak ikut dengar macam tu? Tak payah. Seperti mana perkataan tadi, perbuatan tadi. Haa dilarang untuk dibuat, dilarang untuk dikatakan, demikianlah juga kita tak boleh untuk mendengarkannya. Ah ha, ni tumpuan. Jadi jagalah program-program TV dia sukalah buat macam tu kan. Eh. Banyak orang suka tengok, kita jangan termasuk di kalangan mereka yang menengok tu. Ah ha, kita tak jaga dah amanah Allah kalau macam tu. Dan menyebut kejahatan orang lain, ha, sebut keburukan orang lain. Mendengar orang bukan lidah eh kita ni mendengar orang lain menyebut keburukan orang lain seperti mana menyebut aib dan membuka aib keburukan orang lain itu adalah haram dengan lidah demikianlah juga kita yang mendengar pun haram seperti mana mengumpat orang lain dengan lidah kita tu haram demikianlah juga kita haram mendengar orang lain yang mengumpat orang lain ha, -ha ni jangan buat saya tolong dengar aja ustaz like dia mengata saya dengar aja kita dengar pun dosa juga Ah tu kena jaga tu kuat. Telinga kita ni. Ah jadi ini baru pembuka ah kepada Imam Ghazali. First dia Imam Ghazali terus bagi tahu, yang ni jangan, yang ni jangan, yang ni jangan, yang ni jangan. Lepas tu baru Imam Ghazali bagi tahu, sepatutnya telinga kau guna untuk ini, untuk ini dan untuk ini. Tapi untuk ini itu apa benda ustaz? Nanti kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang tuan Yang penting pada petang hari ini kita dapat tahu dulu telinga kita ni kita jaga daripada apa aja. Ah ha, Jadi Muhammad sebut kita ulang lagi sekali bagi mereka yang join. muka surat 105 105 hendaklah engkau jaga telingamu daripada mendengar perkara yang bidaah. Atau seumpamanya, ha, perkataan yang jahat, perkataan yang sia-sia atau menyebut nyebut kejahatan, keaiban, kekurangan orang lain. Ah ha, ini ini yang dulu kita jaga. Jadi ada berapa perkara ni? Satu, dua, tiga, empat. Empat perkara juga. Macam mana mata kita jaga daripada empat perkara. Dan macam itulah juga telinga kita. Kita jaga daripada empat perkara. Nak dengar yang lain? Dengar. Nak dengar ceramah. Nak dengar tazkirah. Nak dengar ni, nak dengar tu. Dengarlah. Tuan. Tapi empat perkara ni tolong jaga. Saya dan ibu-ibu ayah-ayah semua sama-sama kita jaga. İnşaallah vallahu alem biz